Hai semua, cuma kasih kepada anda yang sudi meninggalkan maklum balas di ruangan komen video-video saya sebelum ni dan cuma kasih juga kepada anda yang telah pun menyokong channel ini. Kepada yang belum lagi sokong channel ni, jangan lupa klik ikon subscribe dan klik juga ikon loceng sebagai tanda sokongan anda buat channel kami. Sokongan anda amat bermakna buat kami. Terima kasih. Konsen saya untuk video kali ini adalah cara untuk membuat pembayaran pinjaman melalui Bank Islam online banking. So kepada anda yang nak membuat pembayaran pinjaman melalui Bank Islam, anda bolehlah follow step yang saya akan tunjukkan dalam video ni dan saya harap video ni dapat membantu anda. So, jom kita ke bahagian tutorial. Okey, untuk tutorial kali ini saya akan menggunakan website Bank Islam Biz dan untuk maklumat anda, kenapa saya suka guna website Bank Islam Biz ni? Sebabnya yang pertama kalau kita membuat sebarang transaksi, rekod ataupun slip ataupun resit transaksi tu ada dekat sistem. Jadi senanglah kalau kita nak dapatkan semula rekod ataupun resit transaksi kita. Okey. So sebab itulah saya lagi suka menggunakan website daripada aplikasi. So bila anda dah buka website Bank Islam Biz tu, dekat sini macam biasalah kita perlu log masuk kita punya akaun bank Islam Biz kita. Okay. Kita masukkan kita punya username. Lepas tu kita perlu masukkan juga password. Dan lepas dah siap masukkan username serta password, kita klik login. Okey, dekat paparan utama ni, bagi yang nak membuat pembayaran pinjaman, contohnya anda buat pinjaman dengan Maybank ataupun Public Bank ataupun CIMB. So, anda nak bayar pinjaman tersebut menggunakan Bank Islam Biz, anda perlulah membuat pemindahan wang. Dan bila kita nak membuat pemindahan wang ataupun transfer duit ni, kita akan menggunakan yang ini. Do it now ID or account. So kita klik je yang ni dan dekat sini kita perlu masukkan semua butiran maklumat bank pinjaman kita. Mula-mula anda perlu pilih account bank Islam anda. Lepas tu dekat bahagian transfer tu ni, anda perlu pilih account number. Okey, sila klik dekat bahagian account number. Lepas tu dekat bahagian transfer type ni okey biasanya kalau kita nak transfer duit kan kita akan pilih dekat bahagian fund transfer tapi kalau anda nak membuat pembayaran pinjaman anda perlu pilih dekat bahagian financing or loan payment ataupun dekat bahagian hire purchase okey untuk bahagian financing ataupun loan payment ni biasanya dia adalah untuk pinjaman perumahan ataupun pinjaman kewangan dan kalau yang nak bayar pinjaman kereta anda perlu pilih dekat bahagian hire purchase. So saya punya pinjaman ni adalah account untuk uh, pinjaman kereta. So saya klik dekat bahagian hire purchase. Seterusnya dekat bahagian sini kita perlu masukkan jumlah yang kita nak bayar. Okey. Lepas tu dekat sini pula anda perlu pilih mode transfer. Okey. Ada segera tarikh akan datang dan bayaran berulang. Sekiranya anda nak membuat pembayaran segera, anda perlu pilih yang ini. Dan sekiranya anda nak set tarikh pembayaran, anda perlu klik dekat bahagian sini. Yang ni pula kalau anda nak pembayaran tu dibuat setiap bulan. Contohnya setiap satu hari bulan, anda nak membuat pembayaran sebanyak jumlah ini melalui bank Islam anda. So anda perlu setkan tarikh pembayaran dekat sini dan dia akan berulang-ulang lah. Maksudnya kalau anda set satu hari bulan tujuh dan pembayaran yang seterusnya akan satu hari bulan lapan, satu hari bulan sembilan. Okay. Untuk tutorial ni saya akan gunakan yang ini sahaja. So saya klik dekat bahagian sini. Lepas tu apa yang anda perlu lakukan adalah anda perlu pilih bank pinjaman anda. Okey kalau anda pinjam dengan Maybank anda perlu klik dekat bahagian Maybank kalau anda pinjam dengan Public Bank anda perlu klik dekat Public Bank. Okey lepas dah pilih bank dekat sini anda perlu masukkan nombor akaun pinjaman anda. Okey dan dekat bahagian referen ni anda boleh masukkan nombor IC anda ataupun nombor telefon anda ataupun nombor plate kereta anda. Okey Lepas tu untuk langkah yang seterusnya, anda perlu klik dekat bahagian sini dan anda klik transfer. Okey, nanti dia akan keluar paparan macam ni. Dan dekat bahagian recipient detail ni, make sure nama penerima adalah nama pemilik akaun pinjaman. Contohnya, anda beli kereta ni atas nama abang anda ataupun anda beli dengan pihak ketiga. Dekat sini perlu ada nama abang anda ataupun pihak ketiga lah. Okey kalau anda membuat pinjaman tersebut atas nama anda sendiri make sure dekat bahagian sini adalah nama anda. Okey lepas anda dah semak semua butiran maklumat tadi dan butiran maklumat yang dipaparkan adalah betul anda perlu klik dekat bahagian request I-access code untuk anda membuat pengesahan transaksi. Okey nombor I-access code ni dia akan hantar dekat SMS. So anda semak SMS anda dan anda perlu salin nombor AIC tu dekat bahagian sini dan seterusnya anda klik dekat bahagian confirm so seterusnya dia akan keluar paparan macam ni dan dekat sini status dia mestilah successful maksudnya transaksi anda ataupun transaksi yang saya buat ni dah pun berjaya dan bagi anda yang nak simpan resit transaksi ni anda perlu klik dekat bahagian print dan dekat sini anda bolehlah sama ada anda nak print resit ni ataupun anda nak simpan dia sebagai PDF. Okey, kalau nak simpan dia sebagai PDF, anda boleh adjust lah dekat bahagian sini. Dan anda klik yang ni, save as PDF. So, dokumen ni akan disimpan dekat laptop anda. Okey, step yang sama juga anda boleh guna dekat telefon anda. Ya, cuma dekat telefon tu anda perlu setkan dia sebagai uh, desktop view dulu. Okey. So saya rasa setakat itu sahaja perkongsian saya untuk video kali ini. Semoga video ni bermanfaat. Assalamualaikum. Jumpa lagi dalam next video. Bye bye.